Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Ya. Betul semua dengar? Dengar tak? Dengar. Okey, clear. Okey, kita simak. Okey, bermulalah episode. Kita nak jadi side eh apa? Side. Kita nak jadi QS lah. Kan, set QS lah. Ya, saya nanti kesian pula. Ya, saya tak boleh makan pula. Ya, dah siap tu ya, Ram? Okay. Okay. Ha, nanti, stand by. Betul saja, Aisyah. Okay. Nanti, Aisyah, nanti kotak lah, no? Lee tu, no? Okay, baik juga. Lee tu dia manager tau, no? RNC kan tu, lepas duk buat dalam Penang tu. Lee ni dia akan tanya macam polis ni, dia style macam tu. Dia tanya dia selidik ke kau-kau apa lah. Tapi Raja lepas okey lah, tip top jugalah sebab lepas dia pun besar lah tu RNC tu. Tangki-tangki ni memang lepas expert lah. Repairing apa semua ni, apply apa ni, waterproof apa semua. Okay, boleh tu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, Yanti dah ejah dah dari segi tarikh dah tu. Yanti. Sorry. Ikut tarikh yang physical escape semalam tu kan? Ya. Okey, dah. Okey tak apa, Yanti tak nampak kan? Yanti tak nampak, tapi video semalam yang Yanti tengok tu Yanti boleh faham balik tak? Tak sempat tengok semalam. Tapi Amirul rekod sampai di penghujung penamat lah Amirul kan, semalam kan? Macam tu lah. Boleh, Yanti boleh tak? Boleh nanti, baru download tadi pagi. File besar. Okay. Apalah kalau Yanti tak faham, boleh nanti. Boleh tanya saya balik. Tak apa, nanti saya tengok. Kalau ada soalan baru saya tanya balik. Okay. Mula-mula apa yang kita dapat nak lihat dekat paparan kita ni ialah inilah. Okay, Yanti boleh juga tengok. Yanti jangan buat lagi dekat soft copy. Yanti note saja. Nanti note saja amount tu dekat kertas.
Oh, okey. Ah, dekat kertas nanti barulah import masuk balik ke softcopy. Jadi mana nanti boleh tengok dekat paparan dekat skrin ah. Oh, okey. Okey, dia sama aja, teknik dia sama juga macam yang semalam. Okey, Syam noh, Syam noh, Syam boleh. Syam boleh tackle noh. Sebab Syam semalam Syam kata Syam boleh kan. Nah, dan lain-lain dengan kawan-kawan lain ah. Okey. Kos ni memang kita dapat daripada ni lah, daripada kalau kata ada BQ, kita import masuk dalam ni lah, dalam BQ lah, harga-harga ni lah, harga-harga berkaitan dengan tas-tas yang ada amount di dalam BQ. Kalau kata tak nak BQ, apa kena buat? Kalau tak nak BQ, macam tu lah Syam kan beritahu malam lah, kata ni kat owner ni lah, owner private ni, owner apa, guna kampung macam ni, buat rumah banglo kampung. Ha, kalau rumah banglo kampung, kena masuk standard rate lah. Nah, standard rate di bahagian. Sorry. Salah klik. Di bahagian ni. Ha, di bahagian ni lah. Nah. Faham lah? Kalau ada OT, OT lah. Ha, kan? Kalau ada cost use ke apa semua ni, boleh masuk sini lah kan? Kalau ada lah, tapi dah kita ni. Kita dah isi dalam lah. Selalunya standard semuanya BQ lah, betul tak? Kalau BQ, tuan-tuan dan perempuan jangan risau lah, tak payahlah. Tak payah peduli ni lah. No? Tak payah pedulikan dia. Ha, jangan dia pedulikan dia ni. No? Cuma, ambil tahu pasal resource ni dengan type sahaja lah. Dengan type. Cuba masukkan juga material dengan cost. No? Walaupun government dia yang wood saja kan. Apalah. Saya cakap tu lah. Okay. Selepas kita dah isi semua ni, dah isi dah complete kan. Ya, Ofi. Apalah, nanti saya letak dulu, saya letak sana. Saya shoot saja lah. Kan? No? Saya anggarkan lah. Ini papan tanda. Papan tanda saya lupa, RM5,000 dah. Papan tanda, RM4,000. Boleh tak ibu? Lain-lain kerja ni kita kata 30. Contoh saya nak contoh lah. Contoh. Okay. Contoh lah, saya rasa contoh lah. Ya. Okay, saya masuk tadi tu, kira saya tengok daripada BQ lah. No? Ya, nah? Okay. Apa yang tuan-tuan kena buat ialah insert column. Kan? Insert column. Cari actual cost. Actual cost. Okay, actual cost. Nah? Ni tengok kenapa dia ada data sini. Mungkin dia ada persen ni. Nampak ah. Dia ada data sini. Oh, sorry. Ini tak ada. Dia ada data sini. Kena pastikan tu sebab apa? Sebab apa jadi macam tu tuan-tuan? Tuan-tuan dan puan-puan kata tadi eh. Sebab kita dah banyak kali dah duk guna master ni. Copy, paste, masuk sehari masuk data tu pelik, apa keluar balik apa semua kan. Ha, sampai dia ada efek tau tak? Ha, tu kalau boleh tu saya beritahu master lepas guna untuk tracking, simpan. Jangan duk pisih pula. Hanya boleh save as buat file baru. Kata kan, tracking
kita kira 16/7/2022. Jadi macam ni lah. Dia actual cost kena kosong semua. Nanti kita tracking baru dia akan naik. Dia akan naik sendiri lah. Kan? Lepas tu, cuba saya tutup dulu ni. Takut confuse. Lepas tu, insert satu lagi. Insert satu lagi. Ni. Tadi kemarin kita number one, number two. Number one. Siapa boleh beritahu? Sat Yanti. Yanti ingat tak number one ni, number one ni apa dia kita letak? Kolom untuk number one. Schedule. Number one bukan cleaning schedule. Oh, schedule. Bagus-bagus. Jadi pasal nombor tu head delay. Oh, head delay. Okey, okey, terima kasih. Okey, mana nombor 3 ni kita akan letak sebagai schedule. Schedule cost ataupun planning lah, planning, planning. Ha, nak pergi nampak nampak ni sekali, nampak orang tak apa. Jelas sikit kan. Schedule ataupun planning cost lah. Okay, ni saya pilih number number 2. Sorry, number 3. Number 3. Lepas tu saya rename . Saya pilih kat field setting. Semua nampak orang sama nak nampak clear dah kat screen . Boleh nampak clear tak? Ada yang kabur-kabur tak nampak tak? Nampak je, nampak je. Okey, okey. Planning . Planning cost. Oh, sorry, bukan nombor 3. Sorry, minta maaf. Baru saya check balik. Ni. Maklumlah kan. Walaupun duk selalu main. Akan lupa juga. Akan lupa. Maaf, maaf, minta maaf. Pembetulan. Bukan nombor 3 . Cost. Cost one. Ya. Faham tak? Cuma. Cost one. Okey. Boleh nampak sekarang . Okey, apa yang kita perlu buat ialah masukkan formula dekat planning cost tersebut. Sebab apa? Cost ni dia tak ada formula. Dia memang khas untuk RM. Untuk currency kan. Actual cost ni ada ni dia memang Bilgit buat khas untuk update. Macam apa ni, dia macam percent complete jugalah dia formula dia tu, formula dia generate tu. Kan, cuba baca tu. Cost is cost incurred for work already performed by resource on their task. Alamak. Together with other recorded cost associated with the task. So dia tu dia ada kaitan dengan persen kos ni lah. Ni harta ni kan. Yang ni kita, yang ni kan kita tukar kan ni. Persen complete ni. Tahu tak? Okay, saya tunjuk sekejap . Saya tak masuk formula lagi tau dekat planning cost ni . Saya tak masuk lagi formula. Tuan-tuan tengok. Saya contoh saya tracking. Beri satu date ni. Nanti. Satu date. Satu date. Date yang tu lah yang dekat Excel tu boleh tak? Date? Haa, date. Bagi satu date. Yang dekat Excel tu. Bahagian man. Dekat bahagian man, man. Oh, dekat man. 25 Februari. Okay. Boleh? Okay, kita track terus apa nanti. Okay. Apa ni, 1/1 kosong lah kan. 1/1 tu nanti kena letak dash . Letak dash. 1/1 tu kena letak dash. Jangan letak kosong. Sagi apa-apa, sagi ada formula pula dalam Excel tu. Kalau kita masuk formula letak kosong, dia akan
dia akan jadi apa ni, error. Ha, jadi kita tak biasa ya. Ya. Aduh, nanti ya saya akan tunjuklah yang selepas yang nanti siap buat. Okey, nanti. Boleh kan? Hmm. Okey, lepas 1 bulan 1 boleh? 25 bulan 1. Ha, 25 bulan 1. Ni tuan-tuan dan puan-puan, ni teknik macam semalam tau. Sebab saya sekejap saya selok, saya buka dia punya ni border ni. Ha, saya buka. Nanti tuan-tuan tengok. Lepas ni kita nak buat financial S-curve. Setiap kali kita buat financial S-curve, kita kena declare column output yang kita dapat ni adalah schedule. Faham tak schedule? Walaupun dekat sini tulis actual, tapi kita nak dapatkan S-curve tu, kita kena ambil daripada jadual lah. Mana ada orang buat S-curve tu ambil daripada actual. Mampu eh. Tumor kata projek tu delay, jenuh lah mendatar lah. S tu kan menyembah bumi lah kan. Faham lah? Siapa tak faham? Tak apa, saya ni tu. Saya aku tu dulu. Okay. Kita update lah. Kita update. So, tuan-tuan tengok dekat sini ya. Dekat sini ni. Dekat collapse actual cost. Tapi sebenarnya data yang kita dah dapat ni adalah schedule. Schedule untuk cost. Okay. 25.1 lah. Okay, 25.1. Okay, 25.1. Okay. Take note lah, Yanti. 10,200. Oh, Yanti nampak lah. Tengah tengok. Okay. Alright. Tuan-tuan nampak lah tu. Yang ni pun sebenarnya data untuk schedule. Bersamaan dengan ni. Tak nak. Okay, next. 25 Februari. Okay, nampak tak? Lubang macam tu. Ambil ya. RM15,350. Yeah. Next. 25 March. Okay. 34,450. Okay, next. 25 April. RM60,835. Okay. Next. 25 Mei. Jun. Okay. 19.00. Lepas tu 18 Julai. 18 Julai.
1897. Apa dia? 1897. Oh, 1897 ah. Okay. Okay dah. Okay next. Next kira ni lah. Next kira 324 lah. 324 lah. Faham? 324 1108 lah. Faham? Yang yang apa ni? Yang last ni, yang 2597 masukkan 324 lah. Nanti faham tak? Oh ya. Lari dah. Ya Allah. Last berapa? Last 2597 berapa? Ya. Yanti? Ha? Last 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 berapa Yanti? Last. 2597 berapa? Sebut sebut. Dia, dia punya value eh. Ha, value dia. Lebih kan dia persen lah. Habis dah projek. 324. 324. Okey okey okey. 324. Okey, dan ni kejap ah. Okey. Dan ni Yanti, Yanti tengoklah. Semua rakan-rakan tengok. Tengok saya dah masuk formula dalam ni lah. Ha, yang ni formula ni apabila projek dah berjalan. Sekarang yang Yanti buat tadi tu kan, kita baru nak submit. Baru nak submit dekat SO kan, baru nak submit. Ya, apabila projek dah nak berjalan, barulah kita akan tracking lah kan, tracking every month lah kan. Jadi kita, dekat ruang sini ada formula tau. Okay, setelah kita dah rename dia dekat field setting kan, okay dah cost 1, planning cost, okay. Lepas tu kita pergi dekat custom field. Custom field, masukkan formula dia. Okay, formula dia, tuan-tuan tengok lah. Amirul rekod ni kan? Ha, ada rekod. Okay. Custom ni, lepas tu pergi dekat cost 1. Jangan spacebar. Lepas tu sekejap lah. Sekejap, tahan, sekejap. Mana otak punya ni. Sekejap, tuan-tuan, sekejap lah. Sekejap. Thank you.
Okay, semua nampak dekat skrin, ha? Skrin nampak, ha? Hello? Nampak. Hello, nampak, ha? Okay, okay, saya ulang sekali lagi, ha? Sorry, tadi ada kesilapan teknikal sikit. Okay. Okay. Setelah Janti dah apa ni, dapatkan data-data untuk dapatkan exponential S-curve, apa yang kita kena buat ialah masukkan formula lah. Planning cost ni saja ada formula. Yang cost dengan cost 1 tu dah built in lah. Bill Gates dah built in lah formula tersebut. Okay. Tapi kat formula macam biasa. Okay. Okay, masukkan number 1 lah, iaitu daripada schedule percent. Number 1 tu datang daripada schedule percent lah. Number 1, schedule percent. Okay, jangan space bar lah. Ingat betul-betul dan membuat, jangan space bar. Ini saya ulang sekali lagi, jangan space bar. Kadang-kadang lah, bila kita space bar, kita dah fikir, apa pasal tak jadi. Ha, formula, biasalah formula macam ni lah, HTTP, //, //, titik, www, bla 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 bla. Dia tak ada ni kan, dia tak ada apa ni, space bar kan. Ha, jadi barulah boleh klik kan, space bar, kita boleh nak read. Ha, contohnya lah. Okay. Number one ialah schedule percent kita. Schedule percent bahagi dengan 100. 100 lepas tu pula 100 darab dengan kos. Kos. Okay, faham tak? Faham tak? Lihat betul-betul ya. Lihat betul-betul. Ha, semua formula-formula ni dah built in lah. Dah built in lah yang saya bagi soft copy tu lah. Selepas pada tuan-tuan dah dapat bayaran yuran. Yuran apa? Yuran kelas CPN sepanjang hayat. Ha, tuan-tuan boleh tengok lah. Dan tuan-tuan dan perempuan boleh guna footprint tersebut. Ha, kan? Boleh guna lah. Boleh guna yang saya bagi soft copy tu. Tapi better buat sendiri. Ha, untuk praktis your own skill lah kan, kita buat sendiri, jangan boleh rujuk lah, rujuk yang soft copy saya tu. Kalau kita tak faham kan, tak confuse ke apa, boleh tanya lagi. Kalau saya masih umur panjang kita bolehlah continue kelas itu sepanjang hayat, sama ada saya mati dulu ke ataupun tuan mati dulu lah, tuan apa mati dulu kan, ajar maut jodoh rezeki semua di tangan Tuhan lah. Okay ya? Macam radio DJ lah. Ha? Okay. Okay, relax. Ano? Santai. Okay. Baca. Okay, dia akan ambil alih lah. Existing data in the course 1 field will be deleted because all value will not be calculated by the formula. They replace all data in the course 1 field with the new calculate value. Ha, itu value masa tu kita dah masuk formula tersebut lah. Klik OK. To return the formula dialog box, klik cancel. Ha, kalau nak kembali balik lah kan. OK. Okay. Lepas tu ingat lah ya tuan-tuan dan puan-puan. Use formula. Klik use formula. Kalau tak klik, dia akan cacah merbah. Lari rata. Boleh jadi. Ingat lah. Dalam ni very, very sensitive tau. Nanti tuan-tuan bila dah pandai expert dan tuan-tuan dan puan-puan dah pandai expert, tuan-tuan akan guna tu klik mouse pun gently lah, pop, saya klik. Lepas tu saya pop, cik kan lah. Gently lah. Sebab apa, dia sensitif tau. Yang mana tangan kerah tu dah boleh mula start lembutkan tangan kan. Kendam lah dalam, tak apa, perkasam kan. Alah-alah menyeluk perkasam biar sampai ke lengan. Tapi janganlah menyeluk perkasam tu sampai ke lengan. Nah, contoh. Ya, kena mula lembutkan tangan lah. Eh, sebab apa? Bila kerah tangan ni, saya ipak klik sikit, perut lari. Dia ibarat macam ni lah. Macam kita bawa kereta di highway di KL lah. Salah lajak sikit, exit kerinci kan? No. Lepas pada PJ tu, nak pusing balik. Macam tu lah di KL kan? Sekali lama tak masuk, Allah mak tu dia. Dah jadi 3-4 tingkat lah. Ibarat yang tu. Okay ya? Okay. Dah use formula, okay. Bila okay tu, nampak dah tadi ya, dia ketukar jadi error, pop, dia kembali ke currency RM balik. Okay. Kita save dulu. Kita save. Kita kembali kepada
Kembali ke mana-mana? Pakai jalan lah. Kita kembali kepada Yanti. Okay, Yanti. Tolong share. Yanti tolong share. Yanti take host. Okay. Yanti? Yanti? Kejap. Okay, tak apa. Take time. Ya. Saya ingat Yanti sudah lari. Kejap. Okay, sambil Yanti duduk in tu, saya buka soalan. Siapa dulu? Amirul. Tanya soalan pendek-pendek dah lah kan. Sebab Yanti tengah lupa ni. Kita jangan bazirkan masa. Jangan bazirkan beras dan gula lah. Okey, Yanti. Yanti lah, Amirul. Ada apa? Tanya Amirul. Amirul tanya lah daripada tadi, susulan tadi tu. Kenapa tak ambil acuh, cik? Haa. Semua soalan-soalan ni saya dah lumrah lah daripada dulu lagi. Acuh kita kena isi balik kan? Nanti kalau kita nak... Ya, tak. Acuh tu kita tak isi dah. Kita tak buat dah macam... Macam ni, kita dah tak buat dah macam tracking fizikal dah. Dia dah automatic. Dia dah automatic generate, calculate. Huh? That's why setengah orang tu dia tanya. Dia rigid sangat. Dia fikir logik kan. Cepo cik, tak boleh cik. Kita kena cik. Sat. Saya rename lah. Ni schedule lah. Okay. Dapatkan data-data tu kan. Dapat. Lepas tu pula dah habis semua ni. Saya rename balik. Kenama actual cost. Itu kita kadang-kadang benda ada certain benda tu kita kena terima lah. Nanti dia akan main lah, baru dia akan main. Janganlah konten apa-apa baru nak terima ilmu ni duk pick up logik lah. Itu kadang-kadang. Okey, kadang-kadang nanti kot kawalan saya kecil hati lah, tak buka question apa. Tak apa, saya open lah. Saya open kepada semua lah. Yang mana nak tanya kan sebelum Yanti nak display ni. Sebelum Yanti nak buka dia punya tu. Okay. Siapa nak tanya? Regarding yang tadi tu. Saya dapat tadi tu. Cik Din. Hotel industri kita ni. Cik Din ni. Orang lama ni. Kira hun-hun apa ni. Jangan duk muhung dia kan. Hun ke inci kaki apa ni. Orang lama ni. Tarik pakai apa. Benang lah Cik Din lah. Cik Din? Cik Din? Ya. Okey, tadi formula kan number 1 over 100. 100 means maksudnya kita keseluruhan ke per persen ke macam mana? Dia ambil daripada persen tu lah, daripada persen number 1 tu. Oh ya, sebab number 1 kan dia percentage juga kan. So dia per percentage per persen lah. Ya, betul. Lepas tu cost. Kalau tak sehari, dia nak dia baca payah dia jadi confused. Dia nak baca RM ke, dia nak baca persen ke kan? Ya, betul juga. Okey, Yanti yang tarikh finish tu kan? Yang tarikh finish tu, milestone akhir tu. Milestone finish tu, 100% lah. Dia jadi 80%, kenapa eh? Oh, okey. Sebab apa? Mari kita lihat siapa yang kena. Nanti kita kena cari Ibrahim pendek lah kan? Alibaba berjalan lapuk lah. Dadu semua ada nombor kecuali dua saja. Kan? Okey. Yanti pergi tengok dekat formula di atas tu. Yanti pergi dekat row. Yanti boleh besar lagi ya ni? Besar lagi. Ya. Zoom. Zoom in. Ya. Oh, okey. Boleh. Okey, siapa yang tak nampak? Ada siapa-siapa tak nampak? Yanti pergi nampak tarikh nanti. Dik. Okey. Boleh besar lagi kot? Besar sikit. Macam nak tarik. Okey. Boleh? Okey. Okey. Alright. Okey. Siapa yang tak nampak? Oh, date salah tu. 25. Okey, 25.7. Yang last kali tu 100% lah kita nak tambah. Kita tambah satu lagi lah nanti. Kita punya finish date berapa bulan? Finish date? 25? 25.7? Oh, okey. Sorry. Saya salah. Saya pening dah. Mabuk betul. Sorry. Betul. Sorry.
Tadi yang cikgu kata betul lah. Andu. Ha, okay. Date tu betul lah. Nah. Kita tracking untuk tarikh IPC kita lah. Tarikh IPC kita lahir. Okey, yang ni kenapa dia tak boleh sampai 100%? Sebab dia punya contract amount. Okey, pergi dekat persen row 0349153247 82 tu noh. Okey, pergi. Ha? Jadi pergi, jadi pergi. Dekat pergi yang mana? 0%. Okey, klik. Okey, cuba tengok dekat kolom atas tu. Sama ini. Kena ubah dah nanti dulu. Ubah dekat kontrak sam saja, Kontrak sam saja. 397435.6 tu itu saja ubah. Ini ubah. Ubah yang tu. Sekejap saya baca lah. Okey, saya baca. Kontrak sam dia ialah 324110. Yes. Okey. Betul. 342324. Yang T punya juga. Sorry. Okay. Right. Yang T mengelamu ni nanti ya. Macam mana tak ubah tu? Geser. Yang T pergi dekat mana tu? Yang T kena klik dekat situ yang T. Yang T kena klik dekat kotak kecil tu saja. Jangan yang T klik semua. Okay. Tukar. Betul? Tukar dia punya kontrak lah. 32 betul lah. 324. Okay, scroll down lah. Copy sampai bawah. Yeah. Copy. Ini tarik ke bawah yang ni biru ni. Ikut. Sini. Ya. Sama. Okay, nampak. Dah harus saya lah. Faham tak? Okay, buat sebelah ni pula. Buat yang actual program sama juga. Copy paste. Copy yang ni. Oh tidak jadi. Ini. Yes, copy pergi sana. Okey, bagus. Yang itu pun sama juga. Okey. Ada siapa-siapa tanya tak? Petik seorang-seorang ni. Ayah. Lagi ni. Okey, siapa tanya? Tanyalah. Lagi pergi seorang-seorang ni lambat. Ada yang duduk diam. Ada siapa-siapa tanya tak? Okey, Yanti sekarang semua persen-persen tu dah ditukar kepada kontrak sam. Kontrak sam projek Yanti lah. Okey, nampak? Planning by Mencon. Planning by Mencon ni bukannya kita ambil daripada yang kita isi tadi tu. Planning by Mencon tu kira QF turun tapak lah. Buat set valuation. Minta maaf. Actual progress tu yang QF dapat daripada kita. Kita pun dah bagi dah dia punya estimation, anggaran dan QS pun dia akan dapatkan dia punya right figure dia lah kan. Di pejabat lah kan. Lepas tu baru dia turun, dia tapak. Hasil daripada information daripada kita. Untuk dia buat joint measurement sheet ataupun set valuation dia tapak dengan SO lah. Ataupun QS consultant. Jadi dia akan masukkan dekat actual progress tu lah. Kalau ada perubahan ke apa semua. Dia akan buat perubahan dan masukkan dalam actual progress claim Mencon. No? Okay. Actual progress tu kan contoh kan, saya nak tanya. Contoh progress claim kita buat by month. Yeah. Okay, progress report kita buat by sejak fortnight eh. 2 weeks lah. Bagi okay. Setiap 2 minggu. Jadi akan untuk actual progress untuk claim akan dia akan ada macam mendata sikit bawah. Dia macam S-curve tapi ada mendata sikit pada S-curve balik. Macam tu lah kan. Tengok pada baseline kan. Pada planning yang tersebut lah dia nak rancang macam mana kan. This one ni depend pada baseline. Bentuk S ni semua ada baseline. Baseline tu dia adalah dia adaptasi daripada duration days tu dan start date. Faham? Start date tu, dia predecessor lah. Semua ni dia ada synchronization. Tu saya bagitahu tu. Tuan-tuan kena kuasai asas penting. Memanglah kadang-kadang kita tengok beginner. Lepas tu intermediate.
tapi kena tahu asas penting ni. Beginner dengan intermediate ni saya rangkumkan, ni melalui pemahaman saya lah. Saya rangkumkan dalam bentuk penyediaan physical S-curve versus, tahu versus tau, bukan and, bukan dan tau. Versus, versus tu maksudnya satu track, satu baseline versus financial planning S-curve ataupun cash flow lah. Kena ingat. Hak ni saya buat sekali. Apa nak jadi, jadilah. Kalau katalah fizikal jahanam, financial pun mesti jahanam. Fizikal delay, financial pun delay. Itu kat situ kita track. Kenapa? Kenapa? Tentang kenapa? Saya tanya, saya jawab. Kenapa? Pengalaman saya fizikal, okey. Lain tu, kan. Arkitek pun duk tekan. Payment delay. You tak mau bayar. Alasan you kata, oh saya tak ada masa lah nak check lagi lah interim payment, apa IPC lah apa. Saya tak ada masa lagi nak keluarkan cert apa semua. Nonsense. Kan? Mustahil. That's why kadang-kadang di tengah kolom ni, kita akan letak juga. Saya akan letak kat architect approval, QA approval. Tapi mereka tak mau, mereka takut. Mereka suruh buang. Jalan nampak mereka tak buat kerja lah. Nampak. Macam Puan Farizah beritahu lah 25 kan. Kadang-kadang dia delay lambat kan? Sebab konsultan lah. Saya pun daripada konsultan juga. That's why saya cukup memahami apabila datang ya waktu dia punya klimat tu, waktu klimat kontraktor tak dapat, saya akan call kontraktor. Wey, tak mahu hantar lah ni. Ni proses nak pergi lagi klien apa semua. Buat. Sebab masa tu saya dipak kontraktor. Di Pak Konsultan. Kan, kalau kata kawan saya panggil saya lah kan, untuk ni kan. Kan. Kalau ni. Kalau kat kontraktor pula, tak payah disuruh. Saya submit tu. Tak payah disuruh. Sebab kita dah tahu dah time frame dah tu. Time frame untuk claim. Claim period. Claim duration period dah tu. Bila nak buat, Saya akan arahkan lah QS. QS kontraktor kan. Dia buat. Sebab berlambat sampai lambatlah hampa dapat duit. Bila dapat duit, hampa akan bagi alasan, kontraktor akan bagi alasan lambat ni. Jadi kita nak elakkan daripada alasan-alasan tu dikerik, ditimbulkan. Kalau alasan tu tak dapat dielakkan, nak buat macam mana. Tapi banyak alasan lah. Selalunya construction ni berbagai-bagai alasan. Alasan tu bukan kata kontraktor saya datang, pun satu pun datang juga. Klien pun datang juga. Jangan tipu. Jangan dusta. Jadi apa kata kita teamwork. Saya rasa tak salah tau. Sebab saya bercakap ni atas saya dasar atas stand consultant juga tau. Saya pun consultant juga. At the same time dalam masa yang sama saya pun contractor juga. Dan saya pun sebagai planner je. Dan saya pun sebagai tutor je. Pendengar pengajar. Dan saya pun sebagai advisor je. Kan kira tak tahu kam banyak tak tahu kan. Ada kadang saya ada buat, ada orang tak bayar tak apa. Tak apa. Tak bayar tak ada masalah, tak apa kan, tak ada masalah, saya tahu. Saya yakin rezeki tu di mana-mana saya ada. Tapi dia comeback balik kat saya. Tak apa, kita layan, you nak buat apa, okey boleh. Bila main nak dapatkan result, dia dah nampak dah jalan, nak dapat result tu, terbaik pun, terbaik. Oh boleh bagi pun. Hari tu macam mana apa? Itu saya bagi. Hari tu lah. Saya nak tanya sikit lagi, boleh? Tanya. Okay, so far sekarang ni kita buat based on macam tak dengar. Apa yang jatuh tu? So far yang kita buat sekarang ni nak included EOT lagi kan. Kalau ada EOT nanti akan ada cara yang lain juga kan. Nanti buat EOT tu nanti saya akan tunjuk petang sikit. EOT tu nanti dia akan nampak dia, tapi EOT claim, dari segi claim kita tak tunjuk dah, saya tak tunjuk dah claim. Saya tunjuk dekat ni saja, saya tunjuk dekat fizikal lah, nanti apa kumpul sendiri kan. Apa kumpul kat sendiri kan, sebab selalunya EOT ni, bagus soalan tu, bagus. Cakap betul. Selalunya EOT ni kita akan tunjuk fizikal saja, kita nak claim fizikal saja. Sebab apa? Klien ni kadang-kadang dia trauma dan fobia tau, dia nampak claim ni. Sebab apa? Selalunya claim EOT dari segi financial skill ni kita akan tunjuk selepas kita dapat CPC within 3 bulan tau.
Selepas dapat CPC, within 3 bulan tu lah kita akan tunjuk hasil daripada surat niat kita masa di awal-awal tu. Kita nak claim di atas kelas 44, iaitu prolongation cost, idling cost. Selalunya benda-benda ni sensitif tau. You better bersembang dulu dengan klien. Sembang dulu dengan klien. Jangan terus submit. Lepas tu PCC semua orang. Kena ketahuan. Benda-benda ni memang sensitif. Okay, satu lagi saya nak tanya lagi. Okay, selalunya dalam progress claim, dia dah termasuk dengan, okay, ni untuk actual progress claim lah. Selalu dalam progress claim, dia dah termasuk dengan VO punya harga. Adakah benda ni kita kena tak termasuk VO punya harga ataupun macam mana? Hak kita buat ni, kita refer dulu daripada, kita buat dulu daripada original contract. Kan, selalunya, depend lah kalau katalah klien tu ada duit banyak kan, dia nak bantu, nak banyak juga VO tu, boleh tak nak salah. Kan, nanti kita akan kira balik lah daripada KKS nanti, iaitu remeasurement. Tahu tak? Kira ni cerita dia panjang lagi lah, ni cerita dia pergi ke kontrak pula ni. Oh ya, sebab saya pun sekali buat progress juga. Macam tu lah saya. Jadi tak apa. Jadi baguslah tu buat multiple task, baguslah nanti yang besar nanti boleh jadi orang yang akan hebat lagi. Okey. Amin. Nah, saya nak semua student-student saya ni akan menjadi yang lebih hebat. InsyaAllah kita sama-sama lah kan. Sebab saya nak cerita dekat tuan-tuan dan puan, saya nak dapat benda ni cukup teruk. Dicaci maki, diherdik apa semua kan. Tapi saya steady lah. That's why apabila saya jumpa klien singa, saya senyum lah. Okay, baik. Sampai orang tanya, hey, you kena marah, you tak ada hard feeling lah, senyum lah. Saya pegang kepada Allah, saya pegang kepada Tuhan saya. Every time saya masuk, tangan saya tasbih kat bawah. Kita pegang pada itu, kita ada pegang pada siapa lagi? Saya tanya, kita nak pegang pada siapa? Siapa nak tolong kita? Tuhan lah kan? Tak kisahlah apa-apa agama yang kita nanti lah kan? Kan? Tak kisahlah. Mesti kita pegang, setiap agama mana ada mengajar benda yang jahat kan? Benda yang buruk kan? Semua agama, semua mengajar benda kedamaian kan? Jadi benda ni kena lalui. Kalau kata you all falling in love with this industry, you kena tahu juga busuk masam, pahit manis dalam bidang ni. You all tak boleh nak dapatkan semua indah-indah saja. Oh, nak indah-indah saja. Mana boleh? Mana boleh jadi malaikat? Kan tak berjisim kan? Malaikat tak berjisim. Kita manusia ni bagaikan ombak, dia ombak ambil, dia terbalik pun balik. That's why experience penting. Jangan lari pada masalah. Kecuali dah nak keluar pada bidang. Kalau nak keluar pada bidang, cepat-cepat berangkat. Jangan susahkan orang. Bagi orang lain yang respect tempat kita. Masa saya cakap mah, kena harungi. Apabila dapat harungi, stay pasti. Memanglah kita sedih lah balik. Allah, kenapa aku jadi macam ni ya? Relax, steady. Kita ada pegangan. Macam saya ni orang Islam lah. Buat semayang tahajud. Boleh minta petunjuk apa semua. Allah pakai, dia bagi hidayah. Tak sepertinya kita boleh selesai tu. Tiba-tiba pun ada pula partner dia main tolong atau ke, main tolong settle masalah bos kita ke. Benda ni Allah Ta'ala kan. Faman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Faman yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allaha baligh amri. Wa raja Allah wa lakum syaikh hadra. Sorry Mr. Chan lah. Kita nak motivate lah sebab yang ni kita punya apa? Kita punya pegangan lah kan. Macam you, Mr. Chan tu mungkin adalah kan. Masing-masing lah kan. Betul. Kalau kita ada ikut perasaan ya, habis macam mana. Sebab apa? Kena ingat tu. Planner ni adalah mastermind di tapak. Tak kisahlah dia full time di tapak kah ataupun dia on off lah kan. Dia mastermind. Kena control behavior. Kena smart, tenang, relax. Ada juga kadang-kadang kalut. Memang ada. Saya pun akui memang ada kadang-kadang. Ada kalau kalut dan takut. Tapi cuba ambil satu masa, satu space tu. Bersetirian sekejap, relax, tenang. Nah, sekurang-kurangnya orang nak hentam kita pun, dia tengok, ish, kita steady ni. Aku salah cakap, jadi kena buh balik ni. Macam ibarat harimau nak terkam kita kan, macam contoh di India. Apa yang mereka buat? Mereka buat topeng di belakang. Di belakang kepala tu mereka buat topeng sebab apa?
Lepas dah buat kajian dah bahawa harimau ni ada sifat, dia adalah ganas. Dia akan menerkam mangsa dia di belakang. Jadi mereka buatlah topeng manusia tu di belakang. Jadi apabila mereka berjalan di hadapan, ha kan, tengoknya harimau tu nak terkam di belakang tu, dia nampak, ya ada orang tengok. Ha, tu sifat-sifat dah. That's why kita kena gaji. First day tu penting tau. Kalau boleh tu minta kat bos, saya nak masuk untuk kick off. Saya nak masuk kat kick off, saya nak tengok siapakah team-team player saya ni. Saya nak tengok mastermind dia. Tuan-tuan, senang saja tuan-tuan. Saya bukan nak ngajak lah kadang-kadang, biarlah kadang-kadang tu Cik Om senang lah cakap, main duduk di tapak. Dan sekurang-kurangnya saya boleh bagi hint-hint dia, hint-hint. Maksud saya tu tak 100%, sekurang-kurangnya ada juga persen, 20% ke 20%. Nanti benda tu akan bila lah, bila akan jadi persen yang banyak lah. Apabila kita tengok behavior leader dia, chairman kan, insyaAllah anak-anak buah dia pun macam tu juga. Dia bentuk. Kalau chairman dia setiap jenis tepik-tepik, mungkin ada anak-anak buah dia salah seorang pun macam tu. Ini management principle lah. Management principle ni kena cari sendiri lah. Kan? Tak ada you yang belajar. Tak ada. Saya rasa tak ada. Tak ada subjek lah. Psikologi pun lah. Tak mungkin lagi dia boleh kontrol. Ayah. Ini dia antara kita dengan Tuhan lah. Antara kita dengan Tuhan dan antara kita dengan pegangan lah. InsyaAllah dia akan bantu. Pasti akan bantu. Pasti. Dia tak akan biar umat dia. Tak kisah lah. China, India, kaum Buddha, apa, Tamil ke apa, bangsa ke apa, agama kan. Dia tetap berlaku adil. Tuhan tetap Tuhan. Nah? Faham? Faham lah? Boleh lah? Eh? Istiqarah pula dah ada. Boleh saya ada kaki cekap dulu. Memang saya ni kaki jenis kaki pendiam. Tapi dah bila info benda ni, digasak, ditubi macam-macam. Pop, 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 pop. Jadi time. Time tu rise up lah kan. Ini tu orang tak apa, kata apa buat satu yang make a new revolution lah. Ini tu lah. Okay, okay. Siapa nak tanya? Apa Yanti? Yanti bagi nampak, bagi nampak sikit tu dia punya S tu, S curve dia tu. Ni buat S curve financial. Yanti? Ha, nampak. Ha, nampak. Kalau tuan-tuan malam S curve nak tanya boleh kan saya ni kan, tapi ya lah saya akan jawab benda yang sama lah kan, pasal SKR tu, pasal bentuk SKR tu. Kena tanya Yanti lah, kena buat SKR dia macam tu, kenapa physical dia straight, kena tanya Yanti lah, Yanti punya projek. S ni adalah transparent, maksudnya tu adalah takfiran daripada baseline tu, rancangan Yanti tu, tanya dia lah. That's why kat situ kena practice main, kena main. Macam ibarat Formula 1 kan. Formula 1 driver dia ni. Ya, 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 Yanti ya. Ada soalan? Tak ada. Oh, tak ada. Tapi ya, kan Yanti ya, dia tadi. Tak saja. Harga saja. Okey. Lani? No, no, no. Kalau Lani Yanti, Lani Yanti buka ni pula. Apa ni? Buka pula. Macam apa ni, file Excel yang saya share tu, soft copy ya, financial, sorry, physical S-curve versus financial, sal, financial. Kita nak buat versus, kita nak compare lah, kita nak tengok perbezaan dia, dan kat situ kita akan boleh buat rumusan lah. Daripada hasil bisnes. Kalau percentage, no? Kan nanti dekat. Okay, nanti buka tu. Nanti. Nanti. Financial yang terakhir tu dah bayar. Ini tukar lah semua ni kan? Debt dia. Kena, ada. Tapi dia tak masuk. Ada. Yanti ni lah. Yanti import masuk lah. Kan Shopee saya dah buat dah kan? Oh. Kopi. Dia dekat page yang ketiga. Dekat aku ke page 2. Sebelum yang ada payzip. Dah, buka-buka ni, buka anu. Ha ni nanti tak boleh copy nanti. Persen ni nanti tak boleh copy sebab apa, dia dah formula. Ha, dia dah formula Excel, tak boleh saya nanti pindah sana habis. Jadi amount tu. Ya, ya, ya. Nak tanya lagi, contoh S ya. Kan apa yang kita belajar kan dia membentuk S kan? Okey, okay. Yang tu dia punya, dia punya standard. Kita dah dapat yang bentuk S tu, kita confident lah. Maksudnya kita kena confident lah. Apa maksud saya tak? Okey, betul. Confident untuk hang standby nak jawab lah. Nak jawab dekat bos hang. Ha. Ha, kena ada knowledge lah. Kena ada knowledge. Nanti klien akan tanya lah. Okay, kenapa bentuk macam ni? Okey, sebabkan request daripada tuan masa mula-mula tu, tuan kata nak apa ni, fast track.
kan. Dah frustrate untuk bulan pertama kan. Macam ni lah dia macam mana ni. Lepas tu pula yang untuk phase 2 ni pula, orang kata okey kita 6 bulan dah landai balik. Kena tahu. Kena buat sesi satu sesi pula dengan kawan-kawan staff ni. Kena praktis lah. Kena pre-meeting tu kan. Okay. Apa ni jadi klien aku ni kontraktor. Tanya. Okay, tanya. Kena buat satu audition lah. Audition. Sebelum nak masuk tu. Bila masuk duduk. Cik saya rasa silap. Ha, habis. Oh ya, macam mana ni? Okey, Yanti buat lah. Tak apa. Apa ni, yang ni, Yanti tak keluar, tak apa. Yang apa ni, financial planning expert ni kan? Yanti tak disconnect, tak apa lah Yanti lah. Yanti ni, Yanti kiri masuk. Boleh Yanti lah. Nanti Yanti share lah. Yang versus tu lah. Yang macam mana? Ya, yang versus lah, versus. Physical versus financial. Nanti tahu okay. Lagi lah. Kiin balik, kiin balik. Kiin masuk. Okay. Kiin balik masuk yang physical dengan financial. Lepas tu months ni pun tukar ikut date yang. Yes. Boleh okay. Boleh. Boleh pakai soft copy saya tu. Boleh. Kan saya dapat soft copy kan. Soft copy yang mana? Yang. Macam dia cari. Kan ada Excel 3 kan. Excel. Okay, kan Excel 3 file. Okey. Sambil tu saya buka soalan lah. Ada siapa tanya? Cik Azhar. Cik Azhar. Alamak, Yanti keluar apa? Yanti tak keluar tak apa? Tak tahu. Yanti jangan keluar, Yanti masuk balik yang tu. Tak apa. Yang tu Yanti boleh buat kan Yanti kan? Nanti Yanti buat dalam file apa Excel lah. Yanti masuk balik Yanti. Yang oh, share balik. Share balik. Jangan keluar. Sebab mungkin kan kawan nak tanya kan. Iya. Fizikal. Benda share. Stop sharing. Sekejap. Ya. Jangan tak share sudahlah Yadi.